sekarang kita sambung. Terus kalau yang dekat live, tolong subscribe and share. Go for skim. Let's go.
Ah. Oh, dua dah tempat sakit. Kena hit. Kena booster. Sekejap je. Ah, first game. What the heck. Share. Okay. Setup berpeki. Setup berpeki, berpeki, berpeki. PC ke? Buat kapus. Ke, kau tanya saya tak PC ke? Let's go boys. Ini slow malam ni. Hi, can you add me, girl? Yeah, why not? Add you in Twitch or Rose? Oh, ada. Aku main kat sisi tu. Aku lagi kat sisi je. Oh, boleh lah. Daripada tak ada kan. Oh, kabus ya. Lemak aku tak puas hati kabus. Jalan tak lah. Jalan tak macam mana. Tisi mana weh? Tisi... kat Kedah. Nama dia Cyber Grid. Heck.
abos ya. Daerah mana? Daerah mana? Alosta. Ya tu. Orang ke? Ya Allah. Orang yang punya. Kau buat aku terkejut siap. Terus ni, eh tak ada lah. Biasa-biasa je. Kamu tahu dia, kamu tahu dia ada rezeki lebih tu lah, kita tumpak lah macam tu. Susah lah, tak boleh sebab kabus. Guna lalu guna BA kau. Ya, guna OGS. BA lah, mudah sikit bagi aku lah. Besar dekat sisi tu dia. Oh, besar dengan Cyberia. Cyberia SP. Cyberia Sultani. Aku dah off kan. Alamak. Mari ya, on balik. Cyberia macam biasa tengah.
pernah lompat ni. Okey. Dah saya beres. Aku pun tadi Dota 7 jam top rank. Buat sikit pun boleh layan. Terus. Aku buat apa pernah terlampau. Dengan aku. Takkan baru sunat. Esok aku di sisi training jom. Aku penat sebab baru balik dari kolej. Oh. Selamat bercuti. Ah, esok. Tengok macam ni. Main CC berapa jam? Berapa jam ah? Aku start tadi pukul 6, 7 macam tu ah. Sampai sekarang. Esok aku ni sem je seminggu je. Of course banyak jam. Biasa tu. Seminggu je. Oh sayang seminggu. Aku cuti sebulan. Nak masuk sem 2 ni tengah cuti ah. Oh. Orang tahu aku banyak jam. Jarang ah sejam 2 tu jarang ah. Okay, by the way korang, aku live di YouTube je dan di Twitch. Jadi boleh follow aku punya Twitch juga. Dah pergi DJ juga. Berapa jam? Aku main member. Jadi aku top up je. Bila habis top up.
Tak ada lah kelebihan dia. Tak, tak pasti aku pun. Ada ni. Ah, layar berpejam masa kempas suara kena. Selagi aku mesti ada selagi tu aku cari ke sampai dapat hihihi. Ada cari ya kalau jumpa. Tapi malam ni mungkin, mungkin tak ada kot. Mungkin tak ada hacker. GTA kan terus tambah sat. Nah. Nan kat. Nampak masa pun dah bunyi pak. Titit. Kan lama lagi loop sikit. Fuck lah, main GTA je pun. Lancar tu. Mana? Okay.
Next question. 然后没有大招诶，啊，就是我跟你讲，他们那个应该是真的很多被那个东西。啊，那么，我打你，我已经中了，给啊，打你们。其实这样的哈，不累啦。 这个确定不成功。哦。嗯。我的刀。 Fu, wow, dia tembak aku. Boleh guna kad je. Eh bukan. Kad tu ni. Kad. Kad. Kad ID untuk ni lah. CC ni punya. Jadi. Top up dalam kad tu je lah. Bagi nombor ID. Lepas tu. Top up dalam tu main sampai puas lah. Sampai habis top up tu lah. Ah, stuck. Oh my god. What the heck? GG. GG. Okay. Dia was stuck. Oh.
saja. Ah, start again. Aku pakai kad. Senang guna kad je. Ah, memang senang. Paya punya nak tu. Touch and go. Simple. Touch and go tu untuk apa, Ngok? Kau jangan nak menipu agak-agak. Aku dengar kau tembak ni tau. Dia macam-macam lah. Sebut ni. Kau pun ni aku ni. Kita ke sini. Ada Fortnite di situ ada? Fortnite ada? Semua ada? PUBG ada? Pergi lah. Dia ada. Nak lah. Dah main game pro umur apa ni? Apa dia? Sorting 2 lah. Sorting 2 tu man. Kenapa nak pergi tu? Pah. Alah, apa sampah tak? Oh, ada 1K lah. Yuk lah. Punya, depan lah. Punya, okay, terus. Okay, next game. Let's go. Sayang lah, aduh. Dua je. WN. Kau duduk SP ke? Okay.
Kali ni mic cerah. Skor habis skor. Tak je nampak. Sebelah sini ada orang. Oh, pian lah. Chào ơi, chị gái nào? Tao mau tao lại. Quay em tao sao anh này? Kiểu gì đi chơi? Xoắn chưa, chị mèo? Cô ấy đang tổ spam sao? Bảo cái gì nhà mình không có ai chủ yếu, nhà mình không có ai chủ yếu. Bây giờ mình sẽ làm mình, cứ xong cứ xe này. Ah, itu sangat siap. Tidak siap. Ia. Fafa GM. Wow. Thank you.
比如你，喂，你起啊，第二个啊，啊，哦，都聊咩？还没来嘞，那个没有用啊。我起麦，按到。我有这个出不了头面了。他们有眼镜的。你们老是后面往买方面啊，听不到。啊，干锅。买西瓜啊。买西瓜也可以啊。屌死哦。喂，这边。我这个很好哎。喂，磊哥。哦。Where are they? Where are they? Go. Okay, 그럼 빡. 네, 와. 아이고, MKB야. 아, MKB다. Dia suang. Hampiran. Jangan terlalu aku lah ya. Jangan terlalu aku. Kesilapan dia masa dia tembak. Alamak. Ambil mati. Oh tak mati. Teleskop payah ah. Tak teleskop. Thank you.
苏拉丹。Go。不想看看，把那些。Sudah, aku mati aku tekan bom. Kau lumai arwah. Aja ada dah sampai man. Tak dapat elak kan. Kata-kata so sad. Hello Fidaus, Nazri, hi. Hello, yeah. Let's go. Mana ni? Fidaus ke? Mine please, mine please, ha! Kita ah, dia dapat dulu. Anjam tu tengok macam bos. Ah, the heck. Mungkin ada di ujung. Kalau dia pergi ujung, dia cepat balik ya. Pula kita. Jalan. Hei.
去 try 呢。咦，OK，买呀。回来跑掉了。对对喽。对。这 tak ada lah. Oh, lebih seorang. Bangang lah, satu lagi seorang. Kita tu di RSP. Okay, tu kita. Put dia. Buat ke kereta berskur. Cari satu sasaran yang terbuka sikit kan. Lagi ya. Ingat sama Cik Ibit lah dia punya ni. Okay, boss score. Alah, ada scope lagi tu. Tak ada ke? Full 200 nak buat apa banyak-banyak ni. Aku dah bawa motor dari sini kan. Jadi aku nak terima kasih kat dia. Lag ni.
Fiber tu. Kau cakap lelak lelak ni dulu lah. Kesan ni. SMG, SMG ni tengok pada tak pada. Ni nak game ni. Kira tak naik apa? Mungkin nak buat untuk kita. Alam gerimis. Itu sempat ni. Jauh dari dia aku tempat. Wih, patutlah. Wih, fun, ya, Syek. Syah, Syek pula. Syah. Awat. Wih, tiba-tiba lag ni. Lag, tiba-tiba lag. Wih, ya, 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 Syah, awat. Nuk tu, biasa. Nuk tu biasa. Woo, pedih baik. Oh, anjal tu. Sakit sia. Ada lagi shot. Lari.
Welcome. Itu kan datang ke aku. Oh, si, oh, kan ini ada lo deh. What the heck? Mana dia? 10 orang ni. 10. Thank you.
Lucian. Untuk korang. Thank you Zam. Habus. Baik. Kita main agresif sikit eh. Macam orang. Tu kan, tembak. Kanan. Masuk tu. Tu. Kepala. Tak apa, kena. Try. Kepala, man. Takkan tak kena. Helmet ni dia ambil mana? Bombing. Ambil arai. Cuma agresif sikit kan? Tak. WRO agak kencang lah. Tanya WRO kan? Ya.
Dota. Seriously, kita main di Dota daripada pukul berapa lagi kan? Okay, dia baru. Ha? Dah, nak main Dota lagi. Gila kan. Tak main Dota kau apa deh? Aku dah hujur main Dota. Baik, cerai mahal ni. Ha? Dekat kita main dia dekat dia. Rank aman. Tekan tak ada aku tak boleh main rank. Keempat lagi. Kereta dekat ni. Okey. Minta dapat. Hey, let's go. Tu dia buka itu. Ada rock. Let's go.
Si orang bosku. Aku tu pula yang dekat dia. Bom dia tak ada. Step. Balik kan? Balik. Oi, balik. Oi, balik. Yo. Bangkat dah. Tak. Bangkat dah. Siap. Kerja. Tak kerja hari esok. Ajar lah. Bawa balik. Bawa balik. Ui. Bagus. Siang kerja. Ada di sini kan? Terus tak? Tahi, tahi, tahi ni. Woi, tahi no. Ambil, ambil dia. Di sini no? Kak ni. Hah? Kak ni. Kak ni lagi muka. Tak ada mengendari. Ni utuh ah. Nanti aku pia SP. Gila. Ya. Kau nak pilih go ni? Bila? Kau 19 ni. Eh, kelak, kelak, kelak. Alamak, tak apa. Dah masuk lah. 19. Tengok dia. Dia main-main dulu. Kong lah. Nice, nice. Tapi kat mana aku tak tahu. Tak nampak. Cuba lah. Aduh, main malam tak. Eh, main malam ni kabur. Malam ni boleh kan? Mana main, kita clean. Ambil hack wah. Itu. Tengok buat. Tengok buat. Member yang buat ke apa? Oh, member ke buat. Tuan lah, tuan bawah. Topak Alip. Dok? Dok. Mesej shock lah. Dapat demon. Dapat demon apa? Kan dapat free demon 50-50 hak yang lagi. Oh, ya, ya, ya. Yang tu betul. Dan ni tak dapat kan? Tak. Ya itulah.
mati turun. Oh itu. Ada orang. Pupu ada itu ya? Apa nama apa? Yang mana? Eka. Ah Eka. Ada. Duduk kan hang. Eka tak kolah lah. Ha? Eka tak kolah lah. Dok. Tengah live ni Elip. Ha? Tengah live. Orang buat live. Alah ni aku tak ambil wallet. Tengok orang buat. Yau. Lapak lah. Dah lama tak balik kampung. Tu nak balik bila lah. Aku nak pi hari. Tengok ada 3 hari ke aku pergi ke tidur rumah. Ada apa dia? Ada apa dia? Oh, pergi nak pergi? Kelantan. Oh, semua balik Kelantan lah? Hmm. Loh, tak tahu pula. Ingat tu pupu ku kan? Tinggal hang apa dia? Pupu ku Eka. Wah ni balik kantor tak? Hmm, balik aku. Oh dia cuti lah? Hmm, minta isi. Wah, buat Nuri ke apa kantor? Ah. Oh, Awan tak balik? Nuri je? Boleh jawab lah. Lupa hari tu. Tak, jelas tahun ni belik main tu. Haa tu, boleh jadi pan. GG. Eh? Buat. Jadi dah. Pan, jadi pan. Member nampak lah. Haa. Oh. Ada orang. Weh, ada orang. Wah, ni apa lah? Fuck lah. Ada orang, tengok. Messi tau. Wuih, gimana? Limban duk cek gua itu. Okey. Bot dah. Siapa dia tu? Berderus lah dia cek. Dia main di hang. Dia main di hang. Jadi bawa berderus lah. Haa. Tak tahu lah. Dia ada seorang. Haa duduk rumah je keluar. Haa. Parah skut kan? Aku ada skut dua. Mai join ya. Ya join. Jadinya dulu. Oh, bad. Ha. Yang baru jadi apa? Wala. Alah, mudah benda ni tengok YouTube semua boleh. Jadi tu. Dia main wala je kau. Ha? Wala je kau dia main. Ha. Embot betul tak? Tau. Wah, lumayan. Tak, aku buka gear ni nak. Buk lah. Abia, Abia! Ni boleh ke? Buka gear ni nak? Aku dah buka tu. Mata buat
Wah, siapa? Ada lagi? Tak ada white tau. Ui, wapak banyak lah. Kapal je. Kapal je. Kapal dah. Depan kita. Ni lah. Eh. Kena isyuk kan gua ni. Gua boleh satu pun tak ada apa. Kejut orang di belakang. Mister tu meletup lah kah? Orang ke apa? Ada di. Seki-seki tu. Betul, kenapa kat rumah depan. Woi, spin, spin. Oh, kat rumah depan kita. Tak jerat, oh, okay, dia usut lah. Balik. Dia main, dia main, dia main, dia main. Wah, suya. Dua orang. Sorang ni. Kau mah. Kita boleh lah. Kereta main. Ah, baru tu. Pada net lah. Dia net. Ha. Aduh. Ni dah ada bawah. Alamak, sangkut pintu. Pan. Pan. Yo. Dia tunggu saya. Wah. Boleh tak? Ya, ya, lumai. Main clean lah. Angkat Garena weh. Ha. Mana? Gerina tak ada orang tak naik aku. Ada kan? Ada. Naik nama aku tak? Tu. Aku naik nama aku. Darfan Fik G. Darfan. Tak ada. Oh tak naik gitu. Gerina nama je dah. Alifat. Oi! Alifat ah. Double F. Mana, you blow and set kan lah tu? Oh, lu tu pun tak.
Okay lah, pagi ni je kot. Live, tak agak lah. Lantuk barai ni. Kedai lagi datang. Baik, saya tu.